Bolehkah kita terima wang ihsan? Ada orang kata tidak boleh terima wang ihsan sebab dalam negara kita ada hasil arak dan judi dan rokok. Jawabnya, boleh tak boleh tu kelianglah. Tapi dia kata wang ihsan tu daripada wang-wang judi. Bukan, wang ihsan ni adalah wang royalti minyak negeri Terengganu. Nampak? Royalti minyak. Nah, Menteri Besar Terengganu sign. Nampak? Menerima royalti 5% setahun daripada hasil minyak negara. Faham? Teku Ghazali sign bagi pihak Menteri Keuangan. Nak? Ada dalam buku kan? Nak? Gambar apa semua? Bukan, bukan ihsan. Tapi dipolitikkan jadi wang ihsan. Ambil duit ni, bukan duit judi, duit minyak. Faham? Nanti fakta ni tak kena, bukan duit judi, duit minyak. Nah, duit minyak ni halal lah.